dan esok tidak ada tambahan masa kerana esok adalah hari Khamis maka saya telah membuat keputusan untuk menghadkan masa kepada 10 minit jadi tolong penjaga masa 10 minit mulai daripada al yang bermat yang saya akan panggil sekarang ini sila Quran terus 10 minit Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wala'aqibatulilmuttaqina Wala'udwana illa ala zalimin Firman Allah subhanahu wa ta'ala Laqadkana lisaba'in Fi maskanihim ayah Jannatani an yamini wa shiman Kulu min rizki rabbikum Wa syukuru lahu bandatun Tayyibatun wa rabbun ghafur Sememangnya bagi Kerajaan sabak di tempat kediaman mereka Ada tanda kekuasaan Allah iaitu dua taman dari kanan dan kiri makanlah daripada rezeki yang diberikan oleh Rabb kamu dan bersyukurlah kepadanya satu bumi yang baik dan Rabb yang Maha Pengampun sadaqallahul azim terima kasih pada yang dipertua seterusnya yang berhormat yang berhormat yang, berhormat, yang rahmati Allah Subhanahu wa sekalian uh, Aristotle seorang hukamak terkenal menyatakan bahawa mana-mana pemerintah yang menjadikan kerajaannya sebagai khadam bagi agamanya Maka dia layak untuk terus memerintah Manakala mana-mana pemimpin menjadikan agama khadam bagi pemerintahannya Maka ia layak untuk dihancurkan oleh Tuhan Kata-kata Aristotle itu adalah selaras juga dengan apa yang disebut oleh para fukaha Islam Dalam bidang politik Islam yang menyatakan bahawa konsep politik dalam Islam ialah iqamatuddin wa siyasatu bih menegakkan agama dan mentabi bumi dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Saya mendengar titah yang dipertuan agung dengan penuh teliti. Dan saya merumuskan bahawa hasrat besar daripada yang dipertuan agung ialah supaya negara kita menjadi bumi yang disebut sebagai baldatun tayyibatun warabun ghafur. Bumi yang baik, bumi yang sejahtera yang mana memberi keampunan kepada para pemimpinnya dan keampunan kepada rakyatnya maka untuk menjadi bumi yang diberkati ini maka ada tiga asas penting yang perlu kita lihat pertama sekali asas akidah dan kepercayaan yang kedua asas syariat perundangan yang ketiga asas akhlak dan juga moral yang pertama akidah dan kepercayaan Negara kita meletakkan bahawa satu peruntukan dalam perlembagaan Islam agama persekutuan dan agama lain bebas untuk diamalkan dan juga rukun negara menyebut kepercayaan kepada Tuhan. Artinya asas kepercayaan beragama yang percaya adanya alam akhirat yang mana manusia akan dihisap di alam tersebut Percaya ada yang syurga dan juga neraka Dosa dan juga pahala adalah asas bernegara bagi negara kita Maka sepatutnya itulah yang mesti kita perkasakan Di semua peringkat Bermula dengan pemerintahnya Turun kepada rakyatnya Bermula dari rakyat dan naik kepada pemerintahnya Hari ini kita bercakap isu paling besar berkaitan dengan rasuah Hingga kita baca satu kenyataan oleh International Transparency International yang menyatakan bahawa indeks persepsi rasuah Malaysia negara kita jatuh daripada 54 kepada 55 daripada 176 buah negara. Dan kita dengar akhir-akhir ini bagaimana sebahagian pegawai penjawat awam termasuk di kalangan esko yang ditangkap dan sedang dibawa ke mahkamah untuk dibicarakan menimbulkan persoalan kepada kita tentang tahap rasuah yang sedang kita hadapi pada hari ini bukan hanya daripada atas bahkan juga daripada paling bawah peringkat pentadbiran daripada mereka yang bekerja sebagai kerani-kerani di jabatan kerajaan hinggalah sampai ke mereka-mereka yang mungkin bergelar menteri dan sebagainya pada masa akan datang maka timbullah persoalan kepada kita bagaimanakah untuk kita menangani isu rasuah ini kerana rasuah adalah penyakit mereka yang ada kuasa walaupun sikit Itu penyakit manusia sepanjang zaman Ubat kepada penyakit ini adalah agama Tak dapat tidak Keyakinan ada syurga dan juga neraka Takut kepada Tuhan Takut akan dihisap di hari akhirat Allah Ta'ala Faman ya'mal misqar lazarratin khairan yarah Barang siapa yang buat satu perkara baik Walaupun sebesar zarah dia akan melihatnya Ramai misqala syab misqala zarratin syarran yarah. Siapa yang melakukan walaupun sebesar zarah kejahatan dia tetap akan melihatnya. Ini polis. Polis yang ada diri masing-masing, malaikat yang menyaksikan dan mencatat apa yang ditulis. Kesedaran adanya polis inilah dalam diri manusia mesti dipertingkatkan. Kita tidak berhadapan dengan manusia yang kaya harta atau manusia yang miskin harta. Tetapi kita berhadapan dengan orang yang miskin jiwa Ada di kalangan Ahli-ahli yang berhormat yang bercakap Membawa contoh seorang Yang miskin Yang akhir membunuh diri di jambatan Pulau Pinang Bagi saya bukan kerana dia miskin harta Dia kerana miskin jiwa Orang yang miskin yang miskin jiwa Walaupun dia kaya hartanya Dia akan merasakan seluruh dunia ini Kerana itulah Nabi SAW Menyatakan kepada sahabat Atara kasratal malih wal ghina Adakah kamu rasa banyak harta itu Allah kaya Kata sahabat ya Watara killatal malih wal faqar Dan kamu merasakan sikit harta itu Allah miskin Kata sahabat ya Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al ghina ghina qalb sebenar-benar kaya adalah kaya jiwa. Seorang yang kaya harta tetapi miskin jiwanya maka dia tetap akan mencuri dia tetap akan merompak. Mereka yang mencuri dan merompak hari ini bukan hanya seorang yang miskin, yang tak boleh makan. Tapi mereka juga kaya, mempunyai kumpulan-kumpulan yang mencuri dan juga merompak secara bersistem. Kenapa? Bukan kerana miskin harta, kerana miskinnya jiwa. Seorang yang kaya harta, miskin jiwa tetap akan mencari harta walaupun dengan cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu SWT. Seorang yang miskin, Islam tidak menggalakkan umat menjadi miskin. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'unzu bika ya Allah, aku berlindung kepadamu ya Allah minal kufri wal faqr." Daripada kekufuran dan kefakiran. Hadis riwayat Abu Daud. Miskin itu adalah satu situasi yang mungkin berlaku pada sebahagian manusia. Tetapi yang paling penting ialah jangan jadi miskin pada jiwa. Seorang yang miskin harta tapi kaya jiwanya Dia akan bersabar dengan kemiskinannya Dan tidak akan tergamak Melakukan perkara yang haram semata-mata Untuk memenuhkan perut yang lapar Maka kerana itulah Perkara pertama yang mesti kita betulkan Di semua peringkat Sama ada pada peringkat pendidikan yang formal Atau pendidikan tidak formal Ialah menyediakan keimanan Ketakutan dan ketakuan Kepada Allah di semua peringkat khususnya mereka-mereka yang bergelar pentadbir daripada bawah sampai ke atas dan kita peringatkan siapa sahaja yang ada jawatan di peringkat kerajaan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadayal ummali hadiah-hadiah yang diberikan kepada para gubernur para pemerintah perdana menteri ketua menteri menteri-menteri esko-esko adalah harta khianat dengan maksud harta rasuah Sekiranya pada pemerintah boleh menjadi contoh yang baik kepada rakyat Untuk tidak mengambil rasio walaupun sedikit Tidak mengambil hadiah walaupun sedikit Maka ia akan jadi contoh yang besar kepada rakyat terkemudian Agar mereka juga tidak mengikut apa yang dibuat oleh pemerintah yang salah Seperti mana ketam yang berjalan tidak betul Tidak mungkin boleh mengajar anaknya berjalan betul Itu yang pertama Yang kedua kita bincang tentang isu kos hidup rakyat pada hari ini Setiap masyarakat akan bincang isu ini Sepanjang zaman Isu kenaikan harga barang Isu kos hidup yang makin meningkat Tetapi apa yang pasti Kita lihat apa sebab kepada kenaikan kos hidup Kerajaan tidak boleh menafikan bahawa GST menjadi sebab kepada kenaikan harga barang Pelbagai kajian yang dibuat tidak menafikan kenaikan harga barang Cuma mereka berbeza pada kadarnya ada yang menyatakan kenaikan harga barang hanya berlaku pada tahun pertama sahaja GST dilaksanakan Tapi kita sudah masuk tahun kedua Kenaikan barang kita saksikan dengan jelas Ia tidak akan menurun Atau GST benar-benar merosakkan Kenapa ia merosakkan? Ia ya, kerajaan mendapat wang Mendapat duit yang besar Di luar daripada jangkaan Jangkaan asal hanya mendapat 15 bilion Tapi yang dapat 20 bilion lebih Jangkaan asal mendapat hampir 30 bilion yang dapat 40 bilion lebih. Ya, kerajaan mendapat wang. Tapi wang yang dirompak dengan cara sistem yang halal atas kertas daripada rakyat. Kenapa saya katakan dirompak? Kerana GST adalah sistem yang salah. Saya ulang berkali-kali di parlimen dalam ucapan saya bahawa GST adalah sistem cukai tidak patuh syariat. Yang sepatut sistem cukai kita hanya mengambil daripada orang yang kaya. Tu'khaz min agniya'ihim wa tu'ata fuqara'ahum diambil ambil daripada orang kaya diberikan pada orang miskin Tapi yang berlaku ialah GST mengambil daripada orang kaya Dan mengambil daripada orang miskin Untuk dikembalikan juga pada orang kaya Dan sebagai orang miskin Berim yang diberikan tak cukup untuk cover segala kos kenaikan harga barang disebabkan oleh GST Kerana itulah oleh kerana masa sangat pendek diberikan Kena pada giliran pertama saya yang menunggu pagi tadi Tak apalah saya menegaskan bahawa kerajaan sepatutnya dengan segera membatalkan, untuk membatalkan GST daripada dilaksanakan. Itu bukan hanya harapan rakyat, bahkan juga harapan ramai ahli-ahli parlimen, walaupun daripada kerajaan sendiri yang tidak mampu untuk bercakap secara terbuka. Wallahu ta'ala alam, saya menjunjung kasih atas cita tuanku. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. padang besar